Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi qayyada lil ilmi wa ahlihi ansaran ulama'a amilin wa ja'alahum mimman yahmiluna hadzal ilm wa hum al-khalaful udul yanfuna anhu tahrifal ghalin wa intihalal mubtilin wa ta'wilal jahilin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu rabbul alamin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa ka'bata qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sayyidul ma'munul amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tafukku bihal usub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, farabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbal alamin. Kehadapan maha guru kami yang mulia Sayyidi Samatul Ustad Al-Habib Abdul Qadir Ibn Al-Imam Al-Hafidh, kehadapan maha guru yang mulia Syaikhi wa mursyidi ba'da abih yang mulia Samatul Ustad Al-Habib Muhammad Ibn Al-Imam Al-Hafidh, kehadapan maha guru kami Syekhuna wa imamuna wa mursyiduna wa sadaduna Sayyidi Al-Habib Abdurrahman Ibn Al-Imam Al-Hafidh. Begitu pula kepada maha guru kami yang mulia Al-Allamah Abuya Al-Habib Saleh bin Ahmad Al-Aidarus, dan yang mulia maha guru kami Al-Ustadz Al-Sayyid Al-Habib Ahmad Al-Aidarus, para habaib, para ulama, para kiyahi, wa ala ra'sihim Al-Ustadz Al-Habib Taufik hafizahullah wa hafizakumullah jami'an. Izinkan Al-Fakir berdiri di atas mimbar yang mulia ini untuk membacakan sekelumit daripada untayan kata mutiara daripada dua imam besar, dua sahibul haul yang kita hadiri haulnya pada malam ini, yaitulah kalam daripada al-Imamul Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir wa najluhu wa khalifatuhu al-Imamul Hafizul Musnid Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Bil-Fiqih. Sebelum Al-Fakir membacakan kalam-kalam beliau, izinkan hamba membaca firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Katakanlah wahai Nabi Muhammad, dakwahku ini, aku mengajak umat manusia meninggalkan kemusyrikan menuju kepada ketauhidan, menghilangkan mereka, memindahkan mereka daripada kegelapan menuju kepada cahaya keindahan. Inilah jalanku. Aku berdakwah, aku mengajak kepada Allah ala basirah, di atas ilmu, di atas keyakinan. Aku dan orang-orang yang mengikuti aku. Selanjutnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabrani dan lain-lainnya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda pernah berdoa di suatu hari, Allahumma arham khulafai, wahai Allah kasihi, wahai Allah rahmati para khalifah-khalifahku. Para sahabat bertanya, waman khulafauka ya Rasulullah, siapakah para khalifah-khalifahmu ya Rasulullah? Baginda menjawab,
alladzina ya'tuna min ba'di yarwuna ahadithi wa ya'allimuna hannas. Kata Rasulullah, para khalifah-khalifahku adalah mereka-mereka yang akan muncul setelah kewafatanku nanti, meriwayatkan hadis-hadisku dan mengajar dan menyebarluaskan hadis-hadisku kepada umat manusia. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, ayat Al-Quran dan hadis tadi menggambarkan kepada kita pentingnya dakwah, beban dakwah yang dibawa oleh baginda Nabi, ana wa manittaba'ani, baginda dan orang-orang yang menjadi khalifah-khalifah penerus baginda setelah kemangkatan baginda Nabi. Hadirin hadirat, Syekhuna al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih alaihi rahmatullahil wasi'ah, beliau berkata, innal muslimin al-yawma asbahu hujjatan 'alal Islam wa taraku awamir Allahi wa rasulihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam janiba wa asbahu ubadal madah wan nisa wal manasib wa anna lahumut taqaddum wal izdihar wa hum bil haqiqati a'daul islamil alidda. Kata al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir, beliau begitu menyesali suasana Islam pada zaman beliau. Cuba kita bayangkan, ini puluhan tahun silam, 50 tahun dahulu, 60 tahun dahulu, zaman belum ada internet, zaman belum ada para dajajilatul ummah. Hadirin hadirat, beliau mengatakan sesungguhnya umat Islam pada hari ini telah menjadi penyebab Islam, agama yang suci itu dihujat, Islam dicerca gara-gara perangai umat Islam. Hadirin hadirat, kata Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir, bahkan umat Islam pada zaman beliau bukan hanya menjadi penyebab Islam dihujat, tetapi mereka meninggalkan perintah-perintah Allah, meninggalkan perintah sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menjadikannya dipinggirkan oleh mereka. Bahkan lebih dahsyat dari itu, kata Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir, lalu mereka menjadi hamba kepada harta, hamba kepada wanita, hamba kepada tahta. Kalaulah ini sifat keadaan umat Islam, bagaimana mungkin umat Islam akan maju, dan bagaimana umat Islam akan izdihar, akan cemerlang, kerana mereka pada hakikatnya walaupun orang Islam, tapi pada hakikatnya mereka lah merupakan musuh-musuh besar bagi Islam itu sendiri. Hadirin hadirat, ini menggambarkan kerisauan beliau kepada umat. Kerana itu hadirin hadirat yang bahagia rahimakumullah, di dalam kalam Al-Imam Al-Habar, Al-Imam Al-Hafidh mengatakan, kanal Habar Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih alaihi rahmatullah arada an la yakhruja al-battah fa amarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil khuruj lid-da'wah walit-ta'lim wali-irsyadil ibad ila tariqis sadad. Dulu Syekhuna al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir ingin beruzlah, ingin berkhalwat, sudah malas bertemu dengan umat manusia yang mana mereka semuanya gila dengan dunia, menyembah harta, tahta dan wanita. Hadirin hadirat, seperti mana kita selalu mendengar kalam Al-Imam Al-Habar, irda billahi sahiba watrukin nasa janiba qallibin nasa kaifa syi'ta tajidhum aqariba. Kata beliau, ridalah Allah sahaja sebagai temanmu, tinggalkan umat manusia, jangan bercampur dengan orang ramai, kata Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir. Karena kalau kau bercampur baur, bergaul dengan umat manusia, engkau pasti akan mendapati mereka adalah laksana kala jengking yang akan membahayakan engkau. Tetapi hadirin hadirat, ketika azam beliau telah kuat untuk tidak mau keluar, tidak mau berdakwah, hanya ingin beruzlah, sejurus didatangi oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baginda memerintahkan Al-Habar agar keluar mengajar, agar keluar berdakwah, agar keluar mengirsyad.
memberi tunjuk ajar kepada umat manusia kepada jalan-jalan yang benar. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah. Itulah dia Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih yuhibbul khumul. Beliau maunya uzlah, tetapi kalau beliau berdakwah, kalau beliau keluar berceramah, semata-mata perintah daripada Syekh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nuhsinu dhanna, kita juga berhusnudzon bahwasanya para khulafa beliau, para khalifah beliau juga seperti itu. Beliau ini sudah malas bertemu dengan umat manusia di zaman yang telah bobrok, di zaman-zaman yang seluruh umat manusia cinta kepada dunia, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi walhamdulillah Sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa munazarah, senantiasa mulahazah kepada beliau-beliau, sehingga kita masih lagi mendapatkan cicipan ilmu dan dakwah daripada khulafa al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih radhiyallahu taala anhu. Hadirin hadirat, Al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih keluar daripada uzlahnya untuk berdakwah. Bahkan dulu almarhum Al-Habib Syekh bin Ali Al-Jufri pernah meriwayatkan di mimbar yang sama puluhan tahun silam, beliau mengatakan antara doa yang selalu dipanjatkan oleh Syekhuna Al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir, annallahu yaj'aluhu akbar da'in fil alam. Cita-cita beliau agar Allah menjadikan beliau pendakwah yang terbesar di alam dunia ini. Hadirin hadirat, doa beliau itu telah diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana murid-muridnya bertebaran di seluruh dunia, bertebaran di timur barat Indonesia, menyebarkan dakwah, menyebarkan ilmu daripada Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih. Kerana itu beliau mengatakan, innani uhibbu min talamizi an yakunu du'atan ila Allah wa an yaqrinul ilma bil amal. Kata Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir, sesungguhnya saya amat mendambakan, sesungguhnya saya amat menginginkan, bercita-cita murid-murid saya menjadi para pendakwah, menyebarluaskan Islam, menyebarluaskan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan harapan saya, kata Al-Habar, murid-muridku menggandengkan antara ilmu dengan amal. Bukan hanya ilmu yang disampaikan, tetapi dengan akhlak, dengan af'al, dengan aqwal wal af'al wal hal wasir. Kerana itulah Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih juga berkata, kata beliau, ad-da'watu ila Allah arba'atu aqsam. Mengajak umat manusia kepada Allah terbahagi kepada 4 bahagian. Yang pertama, ad-da'watu ila Allah bil aqwal. Mengajak manusia berdakwah dengan ucapanmu, yakni dengan berceramah, dengan memberikan nasihat, memberikan mau'izah, mengajar kitab-kitab yang benar. Ini makna daripada berdakwah dengan ucapan. Dan hadirin hadirat, beliau menambahkan keterangan, kata beliau, al-an zamanul khitab, man lam yakun khatiban ta'akhkhara anil mayadan. Zaman ini adalah zaman orang-orang berpidato, zaman orang suka mendengar ceramah dibandingkan daripada mendengarkan majlis ilmu. Karena itu barang siapa yang tidak mau menjadi khatib, tidak mau melatih dirinya menjadi penceramah yang unggul, akan mundur daripada lapangan-lapangan dakwah. Hadirin hadirat, karena itulah Syekhuna Al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir, seperti yang kami dengar daripada para muallimin, antara ulama yang terawal di Pulau Jawa ini yang mengasaskan tamrinul khitabah. Karena itu kami dididik di Darul Hadis. Setiap hari Khamis ada madah, ada materi yang bernama tamrinul khitabah. Karena pentingnya berceramah dan diterapkan oleh Al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir. Beliau mengatakan, inna fannal khitabah fannun azimun la yu'taha illa al-khawas. Sesungguhnya bakat berceramah adalah sebuah bakat yang agung, bakat yang besar, tidak dikurniakan melainkan hanya orang-orang yang ditentukan, dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya cara berdakwah yang kedua, kata Al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir, ad-da'watu ilallahi bil af'al. Mengajak manusia berdakwah kepada Allah dengan perbuatan-perbuatan kita. Kita memberikan contoh tauladan yang baik
kepada orang-orang di sekitar kita. Ini namanya dakwah dengan perbuatan. Termasuklah di situ dengan membina ma'had-ma'had. Kalau anda memiliki al-amwal, infakkan amwalmu untuk dakwah ilallah, maka ini termasuk daripada dakwah dengan perbuatan. Hadirin hadirat. Dan yang ketiga kata al-habar Al-Qutb Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih, ad-da'watu ilallah bil hal. Mengajak umat manusia kepada agama Allah dengan hal ehwal kita. Al-hal bermakna al-akhlak. Akhlak yang betul-betul telah menetap, telah kukuh di dalam sanubari kita. Dengan akhlak yang baik, dengan hal ehwal bahasa tubuh kita, mampu memberikan dakwah pada umat manusia walaupun kita tidak berbicara dan tidak berbuat. Seperti mana kita melihat di dalam kisah yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Qushairi ketika menceritakan para rijalul Qushairiyah dalam kitab beliau, beliau memberikan contoh kepada Sayyidut Taifah, Sayyidina Junaid Al-Baghdadi alaihi rahmatullah. Apa kata Al-Imam Al-Qushairi? Sayyidina Junaid Al-Baghdadi pernah diikuti, pernah ditemani oleh seorang agama Yahudi yang kafir kepada Allah, kafir kepada Sayyidina Muhammad. 3 hari 3 malam si Yahudi menemani Al-Imam Junaid Al-Baghdadi kemana pun beliau pergi. Setelah 3 hari beliau menemani Sayyidina Junaid Al-Baghdadi, padahal Junaid tidak berceramah, Junaid tidak mengajar, Junaid tidak berbicara satu pun kepada beliau, kerana ini orang adalah orang yang kafir. Hadirin hadirat. Tetapi genap 3 hari setelah duduk bersama dengan Junaid Al-Baghdadi, dia bertemu dengan sang imam seraya menghulurkan kedua tangan, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kenapa Allah memberikan cahaya hidayah Islam kepada beliau? Padahal Junaid Al-Baghdadi tidak berceramah, tidak mengajar, tidak menasihatkan. Kerana setelah 3 hari duduk bersama Sayyidina Junaid, dia berkata di dalam hatinya, aku lihat ini orang sangat agung, sangat indah akhlaknya. Orang yang agung seumpama ini tidak mungkin terhasil melainkan daripada agama yang benar, tuntunan yang benar. Kan itu jatuh hatinya, takluk hatinya kepada agama Islam berkat dakwah bilhal daripada Sayyidina Junaid Al-Baghdadi. Dan yang keempat kata Al-Habar Al-Qutb Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih alaihi rahmatullah, kata beliau dakwah yang keempat, ad-da'watu ilallah bisir. Mengajak umat manusia berdakwah kepada Allah dengan sirnya, dengan cahaya kerohanian, kewalian, spiritual seseorang yang arif billah. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah. Kita boleh ambil contoh peristiwa yang terjadi pada seorang imam besar Al-Qutb Al-Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri. Pada zaman beliau mengadakan majlis ta'limnya pada setiap hari Selasa di Zi Asbah di kampung beliau. Hadirin hadirat, satu hari Al-Habib Hasan bin Abdullah Al-Jufri, beliau melihat ketiadaan Al-Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri. Jazakumullah Habib. Seorang murid beliau tidak terlihat di matanya berhari-hari, yaitu Syekh Abdullah bin Sumair kalau saya tak salah, al-afu. Walaupun Syekh Abdullah bin Sumair ini adalah gurunya dahulu, tapi setelah kewalian Al-Habib Hasan menjulang tinggi, beliau ikut berguru, ikut menjadi murid kepada Al-Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri. Berhari-hari tidak dihadiri oleh Syekh Abdullah. Setelah itu datang kepada beliau, maka Al-Habib Hasan bertanya, wahai Syekh Abdullah, ke mana engkau menghilang? Maka dijawab oleh Syekh Abdullah, wahai Imam, wahai Habib Hasan, minta maaf saya tidak dapat hadir. Saya memiliki seorang jiran tetangga, namanya Fulan bin Fulan. Bila disebut nama Fulan bin Fulan, Habib Hasan pun mengenalinya. Kerana apa? Kerana ini orang sangat terkenal, seorang ahli maksiat, al-murabi, suka bermuamalat dengan muamalat riba. Hadirin hadirat. Bila memberikan pinjaman pada orang akan meminta faedah, akan meminta riba yang banyak, sehingga seluruh kota mengenal nama murabi ini. Hadirin hadirat. Kata Syekh Abdullah, wahai Habib, ini orang yang bermuamalat dengan muamalat riba. Satu hari tiba-tiba datang ke rumah saya, meminta saya pertolongan, seraya menangis teresak-esak. Dia berkata, saya bertobat kepada Allah, saya banyak berbuat dosa-dosa yang amat besar. Dosa yang salah satu dari 2 dosa yang kalau dilakukan Allah isytiharkan, Allah berperang dengan orang-orang yang melakukan dosa tersebut, yaitu muamalatul riba dan memusuhi para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Maka saat itu dia bertaubat di hadapan Syekh Abdullah dan dia mengeluarkan seluruh hartanya, meminta Syekh Abdullah mengembalikan hak-hak orang-orang yang telah ia zalimi.
Kata Syekh Abdullah, maka saya menolong kepada hamba Allah itu kerana dia tulus, ikhlas, ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, kerana itu kata Syekh Abdullah, saya wahai Habib Hasan tidak dapat hadir di pengajian antum kerana melaksanakan tugas yang mulia ini. Setelah saya melaksanakan tugas ini, orang tersebut dipanggil wafat oleh Allah Subhanahu wa taala ala husnil khatimah. Apa kata Al-Habib Hasan bin Abdullah Hasan bin Salih Al-Jufri? Hadirin hadirat, wahai Syekh Abdullah, tahukah kamu kenapa si ahli maksiat itu diberi taufik oleh Allah untuk bertaubat? Kerana kata Al-Habib Hasan, beberapa minggu yang dahulu dia ada datang di dalam majlis taklimku ini. Dia datang dari luar masuk. Pada saat itu kata Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri, dia datang bukan untuk menghadiri majlis kebaikan, bukan untuk mendengar ilmu, bukan untuk melihat wajah para habaib, bukan untuk melihat wajah para ulama, tetapi kerana ingin menagih hutangnya, sedangkan orang yang dihutangi menghadiri majlis Habib Hasan. Hadirin hadirat, kata Al-Habib Hasan, saat dia masuk di majlis taklimku itu bertepatan dengan turunnya rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Sir daripada Al-Imam Al-Qutub Hasan bin Salih Al-Bahr Al-Jufri, dengan memandang wajah orang yang ahli maksiat, Allah berikan takdir untuk beliau bertaubat. Ini contoh daripada dakwah bisir. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, beberapa hari yang lalu Syekhuna Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah bil Faqih hafizahullah, mudah-mudahan Allah panjangkan usia beliau, usia kakak-kakak beliau, ipar-ipar beliau, keluarga besar beliau semua ila faqal mi'ah ya rabbal alamin. Allah beri kesihatan yang sempurna kepada guru-guru kita, kepada yang mulia Al-Habib Muhammad, yang mulia Al-Habib Abdul Qadir, yang mulia Al-Habib Abdurrahman, Abu Ya Al-Habib Salih, Al-Habib Ahmad, diberikan kesihatan yang sempurna ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, kita mendengar Al-Habib Abdurrahman mengatakan apa? Dulu di Madura ada satu orang waliun min awliyaillah, satu orang yang majzub, satu orang yang hatinya tertarik kepada Allah, almarhum al-arif billah Al-Kiai Haji Thayyib Sumeneb Madura. Beliau sebelum berkenalan dengan Syekhuna Al-Imam Al-Hafizul Muslim Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih, beliau beruzlah di dalam sebuah gua di Madura selama 35 tahun. Ketika mana telah berlalu 35 tahun, seketika beliau dihadiri oleh satu sosok yang beliau tidak pernah mengenalnya. Sosok itu berkata, wahai Ketep, sudah tinggalkan gua ini, berangkat kamu ke tempat saya, belajar dengan saya. Hadirin hadirat, saat itu pula lah Ketep keluar daripada guanya, karena ia tahu ini isyarah daripada Allah Subhanahu wa taala. Disingkatkan cerita, beliau akhirnya dihantar oleh almarhum Haji Zainal Madura sampai ke Darul Hadis, dan beliau semenjak saat itu telah menjadi murid daripada Syekhuna Al-Imam Al-Hafizul Muslim Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih. Padahal beliau belum pernah bertemu, belum pernah mengenal nama Habib Abdullah bin Faqih, tetapi kekuatan sir daripada sahibul haul Al-Imam Al-Hafizul Muslim Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih menarik beliau dari jauh. Hadirin hadirat, ini yang namanya dakwah bisir. Hadirin hadirat, Syekhuna Al-Habib Abdurrahman juga selalu mengatakan, orang-orang yang pernah bertemu dengan yang mulia, orang-orang yang menghadiri zaman Al-Ustaz, Al-Imam, Al-Muhaddith, Al-Qutub Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih mengetahui akan hal ini. Beliau tidak perlu berbicara panjang. Kadang-kadang di dalam sebuah majlis munculnya beliau sahaja di majlis, orang melihat wajah beliau bergelinangan air mata, mengingat segala dosa yang banyak, mohon ampun dan taubat daripada Allah Subhanahu wa taala. Beliau belum berbicara, belum berdakwah, belum mengeluarkan hadis-hadis Nabi, dengan kemunculan wajahnya sahaja telah berdakwah, mengajak orang-orang yang menatap wajah beliau untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini contoh daripada dakwah bisir. Kata Al-Habib Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih, wa huwa awwahiyya afdaluha. Dakwah bisir inilah yang paling afdal. Kita terkadang melihat orang berbicara di atas mimbar, mengajar di sana dan di sini, tetapi terkadang tidak memberikan apa-apa manfaat. Umat semakin buruk, umat semakin jelek. Kita melihat hadirin hadirat zaman sekarang ini, tetapi kemunculan para wali-walinya Allah, kehadiran kita di dalam hall seumpama ini, di sinilah tempat kita didakwah bisir oleh Al-Habib Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih dan Al-Imam Al-Hafizul Muslim Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih. Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, ulaika sadati
faji'ni bimislihim idza jama'atna ya munkiranal majami'u. Hadirin hadirat Al-Fakir Akhiri dengan kata-kata syair yang disebut kalau Imam Al-Qadhi Iyad, wa mimma zadani syarafan wa tiha wa kitu bi akhmusi atau suraya dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an sayyarta ahmad li nabiyya wa an ja'altani tilmizan wa khadiman lil imam al-habar al-qutub al-habib Abdul Qadir wal imam al-hafiz al-musnid al-qutub al-habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Fiqih wa tilmizan li khulafaihi rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.